Senang tak cik rumah ai? Asal. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sekali kalau blackout macam ni bagus juga. Kenapa makcik? Yelah, dapat makan bawah cahaya lilin ni. Romantik pula rasa dia. Teringat makcik zaman makcik dating-dating dulu kan? Yelah, kalau makcik dating dengan pakcik kau dulu, mesti ada benda yang terbakar. Apa yang terbakar tu makcik? Makcik. Itu yang malah nak cerita ni. Tapi cerita jugalah. Tak adalah. Makcik dengan pakcik kau, kalau pergi dating dulu kan, mesti cari restoran yang romantik. Yang pakai lilin ni semua. Alah, ngacau tau makcik. Tak tahu lah aku pula. Kalaulah minum air tu, pakai satu gelas. Dua straw. Lepas tu kan, kalaulah tak melekat dari kedai ni, macam gembos siap, tak sah. Malumlah, tengah bahagia. Alah, so sweet lah makcik. Satu hari kan, tu yang gelati dia tu. Makcik tengah sedap. Shrot, shrot. Oh, kejap, kejap, kejap makcik. Apa shrot, shrot tu? Minum air kot shrot. Ya Allah. Tiba-tiba kan, makcik bawa angin. Makcik tengok kat bawah. Rupa-rupanya bulu hidung makcik nampak terbakar. Yang gelatinya tak rasa panas pula tu. Hati aku pula yang panas tengok ni. Macam ni kelakar tau. Macam Mr. Bean lah. Macam Mr. Bean dia jaga aku. Mak kan sebiji macam Mr. Bean lah, Mak.
Tengok sini, tengok sini. Ini. Hey, Sengal. Ini bukannya lubang putih, ini lilin. Kenapa kau? Ha? Manalah orang tahu dah gelap macam ni. Nak tengok lilin lagi, lubang putih. Bukan lilin. Aduh, anak sama macam putih. Sini, aku tengok. Makcik, makcik, tak apa. Biar Tasha tolong, ya. Tasha suka cek-cek gigi orang. Sekejap, makcik. Tasha sampai. Tolong. Ha? Ya, ya Allah, ya Rasul. Kau boleh diam tak, Kak Izu? Melintas sekali. Awak. Makcik Miri dengan anak dia ni memang macam pelik sikit. Ya Allah, yang kau pelibat ni pun susah betul snack. Tapi diorang funny, ya? Saya suka. Awak nampak cantik hari ni. Ini tak boleh ni, Kak Cik. Gagal je, biasa je. Ini tak boleh ni. Itulah, kalau mencekik tu. Ha, tak ingat korang. Tapi kalau buka spek tu lagi cantik. Tengok. Ha, tengok sini. Alah, awak pun apa kurangnya. Kalau awak buka spek tu, lagi handsome. Zoe mana awak? Tak nampak apa? Alah, dekat atas kot sebab tadi dekat jatuh. Keluar. Ini tak boleh ni, Pak Cik ni. Ini tak boleh ni. Itulah, kalau mencekik tu, tak ingat kurang. Padan muka kau. Ya Allah. Lojo amat sangat sampai lilin pun nak cekiknya. Ha? Ha? Layan. Diam sikit boleh tak? Diam sikit. Apa tu? Repair kereta ke apa? Ni ada yang kau. Banyak-banyak benda yang boleh makan dalam dunia ni, lilin juga yang ada kunyahnya. Inilah orang tahu. Ini? Dia buat apa kat sini? Tushi yang jemput dia. Zoe kenal dengan Herman dah? Apa pula tak kenal? Kan Tushi yang kenalkan dengan Herman hari tu. Selanjutnya. Pula saya. Tapi kat luar tu nak hujan. Kau diam. Kalau nak hujan, so what? Awak nak hantar saya ke? Tasha, cepat sikit! Why not? Sebab saya pun memang ada assignment yang nak siapkan kat rumah. Eh, saudara, kalau nak menumpang tu buatlah cara nak menumpang, ya. Cepatlah sikit. Cuk, aku tumpang dia ketuk. Dia tu yang macam tu, dia kasar sikit tapi dia baik hati. Awak tak kisah ke nak tumpangkan dia? Eh, it's okay, tak apalah. Sebab saya pun dah terlanjur nak balik ni, kan? Betul. Betul. Okay. So, thanks lah sebab ajak saya dinner dengan family awak. But actually, they're not my real family, wak. But still consider your family, kan? Yalah. But too bad lah. Tak ada peluang nak kenal-kenal dengan mak you, kan? Itulah. My mom pergi bercuti, kan? Nak buat macam mana? Cuti sampai tak ingat anak sendiri. Apa dia? Apa cakap? Apa? Tak ada apa? Ada. Tak adalah. Anyway, awak. Saya nak thanks to awak lah. Because awak sudi datang dinner dengan kita orang malam ni. Thank you very much, ya. Wait, get a room lah. I will. Jawab pula buruk ni. Fed up betul. So, awak. Saya jumpa awak kat kelas besok, ya? Okey. Okay, salam dekat makcik awak dengan anak dia yang makan batang lilin tu. Okey, okay. Awak awak take care. Drive carefully. Night. Bye. Nanti, Herman. Nanti. Tunggu. Ambil lah. Apa ni?
Ambillah. Tasha buat sedekah. Herman bagi dekat siapa-siapa yang Herman rasa Herman nak bagi, ke? I want to start a new life. Okay. Start a new life. Tapi semua tu RM2,500 sahaja. Murah kan? Tasha jual harga burung. Kalau nak ikutkan, semua tu harga dia hampir mencecah puluhan ribu tau. Sebab cuba Herman tengok kat dalam tu, semua branded-branded punya barang je. Memang branded, tapi tadi kata sedekah. Memanglah Tasha cakap sedekah. But to start a new life, kita mesti kena ada modal juga kan? So, cepatlah. Hari nak hujan. Tapi saya tak ada cash banyak tu. Don't worry, I do accept major credit card. Tasha, cuba apa lagi ni? Kopak. Banyak sedekah ya, bang? Tak apa, nanti pahala lagi banyak. Ni. Lagi. Sila. Angin berdentam letup tapi hujan tak turun-turun juga, kan? Awak perasan tak sekarang ni cuaca kat dunia makin tak menentu? Macam hujan, macam panas. Cuba tengok macam hari ni. Tadi sebelum saya pergi rumah awak, tadi cuaca elok aje. Tiba-tiba langit macam nak runtuh pula. Ini semua sebab pasal apa tau? Macam makcik-makcik pula saya ni membebel kan? Awak boring kah? Boring tu. Awak nak dengar radio? Awak? Awak nak dengar radio tak? Tak apa, saya ada iPod. Oh, iPod. Okay lah, kan? I'm not an iPod person. I'm more to live band. Best juga kan kalau dengar live band. Ayan. Awak suka dengar muzik jenis apa? R&B? Pop? House? Ke langgam? Yuhu. Apa lagi? Nah, saya tanya awak, awak suka muzik apa? Apa-apa je lah. Apa-apa je lah, muzik apa tu awak? Saya tak pernah dengar pun. Saya buat awak bodoh . Tapi kan, daripada dressing awak ni saya tengok, saya tahu muzik apa yang awak suka. Dangdut kan? Kocok-kocok kocok-kocok Apa mamat ni? Budak ni kena pukau ke apa? Oh, pura-pura tidur . Awak, saya cakap awak jangan marah. Bulu hidung awak belah kanan tu terjulur keluar lah awak. Dah macam belalai dah saya tengok. Saya cabut . Hidung kau ni. Apa sebab bos cabut bulu hidung gua? Bila masa pula saya jadi bos awak ni?
Awak laloklah. Eh, kau diam boleh tak? Saya bosan. Saya cuba ajak awak berbual. Tapi awak buat tak tahu je. Itu yang saya... Sorry lah kalau saya gurau kasar tadi. Nanti kalau dah dekat dengan rumah kawan awak tu, nanti awak bagi tahu. Dia tu girlfriend awak ke? Awak cakap dengan saya ke? Tak. Saya cakap dengan Steering ni. Wahai Encik Steering, si Tushi tu girlfriend awak ke? Tak adalah. Kawan saya je. Yalah tu. Seriuslah. Cuma dia je yang sudi kawan dengan saya, tahu tak? Lainlah macam orang tu kan. Sombong. Maklumlah. Orang dari golongan yang ada-ada ni. So cliche. Betul lah pun. Kalau tak percaya, try tanya dia. Awak nak saya U-turn sekarang? Pergi tanya dia nak. Merepeklah Herman, saya lambat ni. Eh, apa pula merepek? Betul lah, dah awak tak percaya. Saya boleh awak return sekarang. Tak. Percaya, okey? Percaya. Okey. Tadi okey je. Kenapa dia berhenti? Ya, dia tanya kita pula. Ni kita awak kan? Well, please go and check or something. Please, saya dah lambat ni. Awak, saya takut kena sampah peti lah awak. Sekarang ni awak takut kena sampah peti kat luar ke? Awak takut kena sampah peti dengan saya? Peti saya awak tak nampak lagi kan? Cepatlah. Tak ada line ke apa ni? Hah?
dia okey je. Aku yang tak mandi pagi tadi. Benda ni rupanya ha. Okey Zoe. Dah set. Set. Herman, dah okey ke apa tu? Belum. Sikit lagi. Apa betul buat kereta ni, ha? Satu. Dua. Tiga. Sangat nak dapat line lah hari ni. Aku fed up betul lah. Hello? Babe, seriously aku stress sekarang ni, okay? Aku kat mana aku tak tahu ni. Aku rasa kau nak pula just go first, okay? Aku, I don't know where it is. Kau kena pindah rumah. Aku dengan tu lah. Aku dengan... Hello? Hello? Hey, Ma? Seperti mereka yang punya cinta. Alamak, bateri pula mati. Alah, bedak betul lah. Ha? Agak betul. Aku susah sangat. Pinjamlah handphone dia. Awak boleh saya pinjam handphone awak tak? Alamak. Dia nak pinjam handphone aku pula. Boleh tak? Handphone saya tertinggal kat rumah lah awak. Tak bawa. Tinggal. Kedekut kredit, cakaplah kedekut kredit. Susah sangat. Jangan haraplah aku nak bagi kau jumpa orang lain malam ini. Malam ini kau dengan aku je. 99. 90. 10. Apa yang lama sangat ni? Apa masalah kereta ni? Saya dah check lah. Tak ada apa-apa pun. You tak ada apa-apa, kenapa kereta ni boleh tiba-tiba stop? Ha? Awak pandai tengok kereta ke tidak? Actually, saya pun tak pandai sangat. Honda tu kalau tak pandai, bawa buat apa yang lama sangat? Ha? Baca doa tu nak bala ke apa? Tepilah dia orang buat. Awak pandai juga tengok kereta ni? Alah, setakat jet engine. Kan, kapal selam tu kencang je. Well, I think I have to get this car to the nearest petrol station. Yang kepala awak tengah sengit-sengit tengok saya tu kenapa? Sebab hati saya dah sengit tengok awak. Weh bro, lu meripik apa ni, ha? Lu nak tengok gua sengit-sengit pun lu pada-padalah cari tai.
time ni kan kereta dah rosak. Hari nak hujan, make yourself useful lah. Lu dah macam patung ni gua tengok ni. Ha? Apa dia? Apa ni awak dia macam patung? Start the engine or something? Start engine sekarang? Ah, yes, sekarang. Don't mind. Tak faham lah lagi sekarang ni. Ha? Ni tak tahu aku nak buat magic ke apa. Jawabnya, sampai pagi raya pun tak dapat start lah kereta ni, makcik. Hoi. Ni dah start enjin ke belum? Ha? Dah! Tapi tak boleh lagi lah. Apa masalah kau? My name is Haida. Oh, sila. Hi. My name is Herman. You look gorgeous tonight, darling. Yang awak tengah membebel kat dalam tu sorang-sorang, kenapa awak dah buang tebiat ke apa tu? Tak, sekejap. Alamak, dia dengar pula. Saya ingat kita lepak dalam kereta dululah. Jom. Saya lepak dengan awak dalam kereta ni sorang-sorang. Berdua? Sekejap lagi kalau ada kereta lain lalu, kita tak nak minta tolong macam. It's okay lah bro. Saya lagi rela lepak dengan beruk-beruk kat atas tu, okay? But at least saya ni pakai baju beruk-beruk kat dalam hutan tu, ganas-ganas semua. Tak pakai baju. Kena nak tengok awak yang pakai dress ni kan. Macam ni malam ni yang sejuk ni. Sendiri mau ingat lah. Repik. Apa pula mereka? Dah. Woi, jap. Tu apa tu? Tu apa? Apa tu yang terjuntai ni? Hah? Tambah dari wayang besar. Yes lah. Betul dah. Macam mana wayang ni ada dalam poket awak? Saya tak tahu dia. Dia anu. Anu? Anu apa? Hah? Anu. Awak tahu tak tanpa plug ni kereta ni tak boleh start? Tahu? Hadah tu kalau tahu, kenapa wayar ni ada dalam poket awak? Saya... Apa? Peace. Apa peace? Love. Apa love? Love no war. Make love, make love to you. Aku tak ada betul apa. Jangan bagi aku lari. Aku tak berakhir ni. Aku tak biasa ni. Aku nak ambil lagi. Apa nanti? Sabar, sabar. Apa sabar? Saya dah lambat. Okey, saya dah lambat. Kawan-kawan saya dah semua tunggu tu. Okey, awak tahu kenapa wayar ni kita ni tak boleh start? Memang tak boleh. Tahu tadi. Alamak, tadi saya terkunci. Apa? Macam mana awak boleh terkunci pula? Mana saya tahu saya terkunci? Awak ni tahan dia, sakit hati. Hujan dah berhenti. Alhamdulillah. Lama lagi kau awak? Sikit lagi. Jangan cuba ni. Sekejap. Awak? Can I ask you something? Apa dia? Kenapa awak cabut wire plug ni? Sebab saya nak spend time dengan awak. But why? Awak tahu tak? First time saya sampai di Lim Kok Wing, awak adalah wanita pertama yang saya terpandang.
dan terus saya nak pandang. Ever since that, setiap hari saya akan nak cari wajah awak. Sebab kalau saya tak nampak awak, dalam satu hari itu hidup saya jadi macam tak best. Jadi tak ceria. Saya adalah juga cuba cari jalan macam mana nak dekatkan diri dengan awak kan. Tapi itulah. Awak ni jenis orang yang jual mahal, banyak songeh. Tapi saya tak putus asa. Tahu. That's why bila Tushi ajak saya datang rumah awak, dinner dekat rumah awak, saya terus terima tawaran tu. Sebab saya ingat dengan cara tu saja saya boleh dekatkan diri dengan awak, boleh berbual-bual dengan awak. Tapi tak tahu pula tiba-tiba awak nak keluar kan. Apalagi saya pun jadi gelabah lah. Terus saya offer diri saya untuk hantar awak. But too bad. But instead, awak kena thinking dengan saya. Sian awak. But this is totally worth it, you know? Yeah. Wire cable tu, hari hujan, pintu kereta terkunci. Katakan pada sang bayi, cintaku basah di tengah hujan. Yes. Malam ni awak nampak cantik hari ni. Tak ada jawab ni, biasa je. Tapi kalau awak buka spek tu lagi cantik. Kenapa tak jadi anak raja? Tak. Okey je kot. Tapi saya rasa kan macam lagi best kalau kita jadi macam macam just like any normal person. Itulah. Saya pun rasa macam tu juga. Pasal kalau
bagi pilihan, saya nak jadi orang biasa je lagi biasa. Awak ni, ohio lah. Eh, buat ohio. Betul betul cakap betul-betul dengan orang lain pula. Saya serius lah. Saya nak tau. Happy girl right now.